fatte le foto. Buongiorno. Buongiorno. No. Ui, laki. Kamu sama siapa? Bayi? Iya. Buruk ke bayuk naung bayi nu? Mana? Mana bayi? Hunter, mana bayi? Mana pengusir ni mau bayi? Bukit, mau bayi? Bukan ni. Boleh mati kan? Cerbo. Mana yang pengal? Cerbo. Mai ke dia sungai yang anang kau bayi nu? Nah, anak tahu nak. Masa mana laki nak siapa bayi? Laki. Anak dah tahu bah. Di bayi anak. Lihat tu mau wal jujur dengan wal aja mana tahu. Mesti si angat dia, mesti lagi tua. Asyik apa tom? Oh. Unya ukuran ting ngau ni tas tu. Abu di kuras tas ay. Abu tu ni kurala di kuras tas ay. Kekauian. Dah kau bayar ya. Abu speakers. Tu tu hektar sih orang ni, hektar lah. Hektar sih orang, dah. Berubah kan tu? Nong bu. Dah jangan speakers. Kena bayi pilihan anak saya ketua ini. Keraan. Hah? Keraan. Bisa nak berbuat tu? Oh, cipan. Cipan, kalau mas kau. Ah, kau sehat. Kau suka femina, no? Kau femina sih. Kau lihat dua anni, l'altro, ma. Boleh, mek, mek. Mama ni. Kau lihat macam nak kau suka. Aku dah leh. Adesso non sono, adesso non sono salvati perché sono abituati con le gente. Sono abituati con la gente. Ma più gli anni due o tre li liberiamo. Li liberiamo proprio? Ah sì? Eh sì, perché sono diventato. Ah. E teniamo cinque. Ah, teniamo cinque. Adesso sono sette, tre, tre, sei, uno, sei. Allora il prossimo anno le liberiamo. Almeno le... due o tre, tre maschi. Perché se no il maschio questo qua è l'incorna. Ah, ancora tutto. Il maschio bisogna tirarlo tu. Oh. Ergan? Batai. Ada di mana? Batai ba? Sekarang kau nak agtangnya o? Oh? Agtang. Belintong mu ya bay? Hah? Kerik-kerik nak. Oh, mak ada gan paman bay? Hah? Mudah. Karena delay nana. Gan sah gan eh. Oh. Liguna na yung sungay ba yun? Ma. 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 Mana ni pindah ke daku ni lah Beno. Orai orai. Ma. Ma ma. Orai orai. Iskot habis tu pak aku. Ma. Oh, lahusta babaw? Lahusta.